kampung masuk terjun Tasik. Gitu lah. Ayo, terminang air ni. Huting. Dah biasa. Rakam dah ini, Pak. Ini nak dua ke? Ayo. Takkan rapat kita kena palau orang. Rakam api. Marah orang pun tahu. Tak tekan lagi ni. Ini nak balik. Dah. Ya. Mana Abe? Wei, dalam mana api tu? Bami pun tak lagi mana? Bami dah pergi, api dah pergi. Bami. Tak lama pun. Jadi zoom lah. Nah.